impian tiga keluarga orang asli Temiar di Kampung Teranek, Kuala Betis di Gua Musang Kelantan untuk mendapat kediaman baru akhirnya tercapai. Mereka sebelum ini terpaksa menghuni khemah dan bangsal sementara selama tujuh bulan selepas kediaman asal dihanyut banjir hujung tahun lalu. Impian mereka direalisasikan syarikat Root Care Sdn Bhd dengan kerjasama Prototesco Bhd dan Epic Homes hasil program tanggungjawab sosial syarikat. Konsep cepat siap, konsep yang boleh dibesarkan lagi, lepas dah siap boleh diperbesarkan lagi, dan juga yang paling pentingnya konsep pembinaan rumah tu di mana orang-orang sekeliling, ya, orang-orang kampung sendiri boleh dilatih sebab dia konsepnya menyenangkan pembinaan tu. Jadi diorang sendiri boleh dilatih dan setelah diorang dilatih dengan membina rumah diorang, diorang boleh pergi dan bina pula rumah sekeliling. Jadi siapa-siapa yang belajar buat rumah kat sini, basically dia boleh ke tempat lain dan membantu. So dalam cara macam tu juga kos pembinaan boleh dikurangkan. Perasaan memang rasa gembira sangat sebab dah lama duduk dengan khemah. Sebelum ni tak pernah, tak ada rumah pun. Yang ada bantuan ni macam roadcare dengan poster. Saya ucap terima kasih banyak-banyaklah dengan pihak NGO. Memang kita memang mengharapkan sebab kat sini memang ramai sangat yang tak dapat rumah. Kita harap ke macam ni YB kita datang, YB kita tolonglah tengok rintihan orang asli di kat sini ni. Dia harap YB boleh tolong bagi dia rumah yang untuk dia duduk selesa lah. Daripada duduk satu rumah tu orang cakap macam ikan sardin. Seunit rumah kekal yang dibina bernilai RM55,000 dan disiapkan dalam tempoh 2 minggu.